Datuk Pandah tolong dengar keluhan peniaga. Betul. Makan dah kita boleh pergi dekat tempat kebayan tengok. Kebayan tu tak banyak. Okay. Sebenarnya kadar sewa ni daripada 490 daripada sebelum COVID lagi. Okay. Lepas tu bila dah mula berniaga, COVID 2 tahun tutup. Okay. Sebab kita tak dibenarkan berniaga. Sebab perniagaan saya adalah kedai jahit. Okay. Jadi bila dah mula buka tu maksudnya kita dapat surat yang berlaku pada kenaikan harga. Kenaikan sewaan, sudah sewa penyelenggaraan lah, kos penyelenggaraan. Sehingga ke 2028. Asalnya daripada 490, jadi kenaikan lebih kurang 400 kali ganda lah. RM2,028. Ya, RM2,028 untuk tahun ini. Majlis dapat review balik, okey, mengkaji balik kenaikan-kenaikan dia. Okey, dan kalau boleh kami kalau dapat dikekalkan dengan kadar yang lama, itu lebih baiklah. Okey, dah ada buat rayuan. Dia hanya turunkan sikit je. Then satu hari bulan Januari 2023 memang dah buka puasa lah untuk yang 2028. Macam saya memang agak terkesan sangat dengan kenaikan tu. Bukan sikit, memang 400% kan? 400% kenaikan dia. Memang sangat-sangat terasa. Nak pindah kena ada extra cost yang macam sahabat cakap. Nak pulang balik pun nak kena pakai kos. Bumbung bocor sampai dalam kedai saya banjir tu. Lepas tu bila parit dia dah penuh, dah sumbat dan belakang kedai saya dah macam boleh beli ikan, dah macam kolam dah. Terpaksa. So yang sewa ni sekarang masih bayar lagi ke apa? Yang baru? Yang baru saya belum bayar sebab tak mampu lagi lah. Sebab kita lepas COVID kat situ perniagaan memang teruk. Ada yang sampai nak RM40 satu hari tu kita tak boleh dapat tau. So, di mana yang disebut ada yang merosot dalam perniagaan mereka 30%, 70%. Sebab ada yang meniaga kedai runcit, ada yang meniaga kedai jahit, ada juga yang kedai makan. Hasil daripada perbincangan jawatankuasa yang ditubuhkan, maka apa tindakan kami seterusnya? Yang pertama, kami akan serahkan satu memorandum kepada Datuk Bandar sekali lagi. Dan memorandum ini juga kami tuju kepada Yang Hormat Menteri Besar Johor dan juga kepada menteri yang terlibat. Supaya apa? Supaya mereka campur tangan dalam hal ini.